Ini banyak berlaku ni. Dia perempuan ni dah nikah lah. Duk main jantan lain, duk cek dengan jantan lain. Sama juga suami ni, lelaki ni, dia nikah lah, ada bini lah, duk chatting dengan perempuan lain. Tak masalah kalau suami, kalau lelaki, kalau dia chatting dengan perempuan lain, kalau untuk menjadi isterinya, maka dia benar hukum syarak. Tetapi apabila mendatangkan syahwat baginya, maka haram. Sebab itu kita nak bercakap dengan perempuan boleh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa abang? Abang ni kenapa cakap Allah? Kalau datang syahwat haram. Ya, datang syahwat naik. Lepas tu tengok perempuan tak haram. Tak haram tengok perempuan, boleh. Tapi bila datang syahwat haram. Ya. Kalau tengok perempuan haram mampu ya. Nak cakap dia lah. Bang, ni kak-kak ni handphone ni berapa? Entah 200. Macam mana nak berniaga? Ha. Ya, tengah ngaji hukum fiqh ah. Ya. Kena mengaji sungguh ah. Dia bila mendatang syahwat jatuh haram ah. Bukan orang lelaki tengok perempuan aja haram. Orang perempuan pun bila melihat lelaki datang syahwat haram. Sebab itu orang perempuan, dia jadi pemberita, dia baca berita. Kita tengok dia, harus. Dia tetap haram bila dia buka aurat. Dan kita akan jatuh haram apabila kita melihat dia mendatang syahwat bagi kita. Ini hukum fiqh. Tuan-tuan, ya? Sebab itu bila solat, orang perempuan, dia sembahyang di belakang. Kalau dia semayang satu sah dengan kita, semayang sah. Tetap sah, lelaki sah, dia sah. Bila tidak bersentuh antara kulit mereka. Tetapi akan mendatangkan syahwat bagi lelaki. Sah, dia duduk sah depan. Sah belakang lelaki. Sah belakang ni, Siti Uzuha, benda hari, Nazir belakang. Dia sujud, oh, tak sujud lah Nazir. Sudah, tengok punggung. Tuan tengok punggung lelaki dengan punggung perempuan lain lah. Orang lelaki jalan kerah. Orang perempuan ni lenggok. Lenggok full face lah. Ya? Syaitan ni jahat lah. Ingat tu, perempuan yang ingin kepada suami lain. Ni banyak berlaku ni. Ya? Banyak berlaku di Facebook. Ya? Hello. Boleh tak nak berkenalan dalam dengan you? You dah nikah lah. Kadang umur 60 ah, 60 chatting ah, 70 ya. Dekat muka, dekat dalam Facebook, buat muka depan. Wah, abang kawasan tu. Edit, gigi tak ada. Edit gigi bagi penuh. Tuan-tuan, ini Facebook akhir zaman, tuan-tuan. Ya. Orang lelaki ni fitrah macam mana sekalipun jalan tak larat. Tak larat dengan perempuan, habis kalah, tuan-tuan. Ya. Kalau dekat masjid belajar nyandor-nyandor, tak larat tu, semua nyandor tak larat tu. Ya. Tapi kalau keluar tengok perempuan, ha, memang macam-macam tuan-tuan. Eh? Ha, kenapa kalau orang belajar ni suka nyandor-nyandor dinding? Kalau nyandor-nyandor dinding tu, kalau buka kita tak sahup, itu tanda dah dekat dengan kematian. Dah dekat mati lah.